Okey, sekarang Shani Route 304 sedang menuju ke satu destinasi iaitu Temeloh Pahang. Macam yang kita tahu, di Temeloh masakan yang paling istimewa ialah ikan patin masak tempoyak. So Shani Route 304 nak bawa anda semua untuk tengok di mana kedai yang paling sedap dia punya ikan patin masak tempoyak di Temeloh. Okey, jom kita tengok. Okey, lokasi kedai tersebut terletak di tepi Sungai Temeloh, Kampung Bangau. So boleh try datang dan cuba ikan patin masak tempoyak yang sedap sekali. Sebelum tu, jangan lupa tekan butang subscribe untuk support Shani Food 304. Hai, sekarang kita dah sampai di Temeloh Pahang untuk makan ikan patin tempoyak yang viral dekat Temeloh. Jom kita tengok. Okay, perut Shani Route 304 pun dah lapar. Jom kita try rasa ikan patin masak tempoyak yang viral ni. Jom kau makan ya. Sedap dan terbaik. So siapa yang gemar dengan ikan patin masak tempoyak boleh datang di kedai Kancil Raja Patin yang terletak di Temeloh. Jangan lupa subscribe Shani 2304 for next video. Bye.